Assalamualaikum dan salam syarikat sayang. Bulletin Ukas edisi tengah hari 2 Februari 2021 bersama saya Alfaris Jemurin. Tumpuan berita, projek farmasi pintas lalu yang kini sedang dibina dijangka siap pada awal bulan Mac ini. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Senadin, Datuk Lee Kim Shin berkata, pembinaannya itu bertujuan membantu mempercepatkan proses pengambilan ubat-ubatan pesakit tanpa perlu menunggu lama dan beratur panjang. Beliau turut meminta Jabatan Kerja Raya JKR Miri menggariskan semula laluan lalu lintas di dalam klinik ini agar lebih lancar di samping menjaga keselamatan dan peraturan lalu lintas. Katanya semasa mengadakan tinjauan projek farmasi pandu lalu klinik kesihatan Tudan Miri pada Isnin. Projek tersebut dibina dengan kerjasama Pusat Hikmat Masyarakat SUPP Senadin dan Rotary Club of Miri All Town dengan kos keseluruhan sebanyak RM80,000. Sementara itu, Datuk Lee Kim Shin yang juga Menteri Pengangkutan Sarawak turut menuntut Kementerian Kesihatan Malaysia KKM untuk membina sebuah klinik kesihatan yang baru di kawasan Permai Jaya di bawah rancangan Malaysia ke-12 RMK12. Katanya klinik sedia ada ini tidak dapat menampung jumlah populasi yang kian meningkat iaitu mencecah hampir 200,000 penduduk bagi kawasan zon utara Miri termasuk Tudan, Senadin, Kuala Baram dan Permai Jaya. Berita selanjutnya, masyarakat Cina di daerah Debak yang bakal menyambut Tahun Baru Cina diingatkan agar sentiasa mematuhi garis panduan prosedur operasi standar SOP yang ditetapkan dan menyambut perayaan kali ini secara sederhana. Adun Saribas Mohd Razi Sitam menjelaskan sambutan Tahun Baru Cina pada tahun ini mungkin tidak dapat diadakan ekoran pandemik COVID-19 yang masih belum lagi menunjukkan sebarang penurunan kes di Sarawak. Semasa menyerahkan sumbangan limau kepada komuniti Cina yang tinggal di daerah kecil Debak pada Ahad, Muhammad Razi turut menzahirkan rasa terima kasih kepada kaum itu yang bertungkus lumus selama ini membantu melonjakkan ekonomi di pekan itu. Sementara itu, Kapitan Tan Siao Ping amat berterima kasih kepada Muhammad Razi di atas kesudian menyumbang limau berkenaan. Saya sebab bagi sebab bagi limau untuk bagi tetamu Cina di, di Debak ni. Uh, tahun uh, sapi tahun tu. Oh, sapi tahun tu. Uh, hmm. tadi uh, terima kasih kepada Bibi lah kerana memberi beri masa setiap tahun untuk bagi kami. Okey. Kong Si Pak Chai. Okay, uh. Seterusnya, Adun Serembu Miro Simu pada Isnin telah menyaksikan penyerahan projek menaik taraf Balai Polis Pekan Siniawan oleh Jabatan Kerja Raya JKR Bau kepada kontraktor bertempat di perkarangan Balai Polis Pekan Warisan Siniawan. Projek menaik taraf balai polis pekan siniawan yang merupakan projek transformasi luar bandar RTP bernilai RM500,000 di bawah adun serembu itu telah pun bermula pada Disember 2019 dan dijangka siap pada Mei 2021. Menurut Miro dengan siapnya projek itu kelak ia akan memberi keselesaan kepada anggota polis di balai berkenaan memandangkan bangunan yang sedia ada itu telah berusia 50 tahun dan sudah usang. Di Sadong Jaya, nasib warga emas kurang upaya terus dibela dengan penyerahan sumbangan kerusi roda daripada Adun Sadong Jaya, Insinyur Aidil Larry Wu semasa program penyerahan kerusi roda kepada warga emas kurang upaya baru-baru ini. Menurut Insinyur Aidil, program seperti itu merupakan program santai yang sering dilakukan di kawasan Dun Sadong Jaya bagi mendekatkan pemimpin bersama rakyat sekaligus dapat mendengar sendiri luahan rakyat. Tambahnya lagi, Kerajaan Sarawak amat prihatin dalam menunjukkan kasih sayang kepada masyarakat dan memastikan kebaikan rakyat terus dijaga dan diambil perhatian. Berikut pula, Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM telah melaksanakan penerbangan ihsan membawa seorang kanak-kanak lelaki dan bayi perempuan dari Kuching ke Pangkalan Udara Subang bagi mendapatkan rawatan pembedahan jantung dengan segera di Institut Jantung Negara IJN Kuala Lumpur pada Isnin. TUDM dalam satu kenyataan pada Isnin memaklumkan kanak-kanak lelaki berkenaan iaitu Faiz Faizal berusia 2 tahun mengalami masalah jantung severe mitral regurgitation on non-invasive ventilation. Manakala bayi perempuan Dolin Ting Xiang Ling berusia 2 bulan mengalami masalah large ventricular septal defect severe coarctation of aorta. Kedua-dua pesakit tersebut sebelum ini telah mendapat rawatan di Hospital Umum Sarawak. Menurut kenyataan itu lagi, pesawat tersebut telah berlepas dari Kuching pada jam 1:36 petang dan selamat tiba di Subang pada jam 3:39 petang dan sejurus tiba telah menaiki ambulans ke IJN untuk menerima rawatan. Turut mengiringi dalam penerbangan itu adalah ibu kedua-dua pesakit berserta seorang pegawai perubatan, Dr Nurul Ashikin Rosli. Seterusnya pula, Pusat Pemindahan Sementara PPS di Dewan Masyarakat Lubuk Buntin Gedong yang menempatkan seramai 27 mangsa banjir telah ditutup selepas keadaan banjir di kampung Lubuk Buntin pulih pada Isnin. Pusat pemindahan tersebut ditutup pada pukul 1 petang selepas dibuka bagi menempatkan tujuh keluarga yang terjejas akibat banjir sejak Sabtu lepas. Kesemua mangsa banjir dari kampung Lubuk Buntin dibenarkan balik ke rumah masing-masing selepas paras air di rumah mereka surut sepenuhnya. Sekian edisi tengah hari bersama saya Al-Fairiz Jumurin dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam UKAS!